Jurulatih skuad bawah 23 tahun negara Dato' Ong Kin Swee maklumkan pemain Swep Kelantan Wan Zahul Nizam Zakaria terpaksa diketepikan dalam senarai pemilihan pemain kesukan Asia selepas dia mengalami kecederaan lutut. Wan Zahul Nizam terpaksa diketepikan oleh kerana masalah lutut. Jadi beliau dah digantikan oleh Muhammad Rizwan daripada Harimau Muda A. Jadi kita kehilangan seorang pemain. Perkara itu dimaklumkan Kim Swee pada sesi latihan pertama skuad ketahun negara di Wisma FM Kelana Jaya. Menurut pengendali kelahiran Melaka itu, selain Wan Zahrul Nizam, Kapten Harimau Melaya, Aidil Zafan Abdul Razak turut mengalami kecederaan otot namun tidak diketepikan kerana masih ada tempoh untuk pemulihan. Tambah Kim Swee lagi, dia mengharapkan 7 lagi pemain yang masih belum melapor diri bebas daripada kecederaan, terutamanya mereka yang beraksi dalam kempen Piala Malaysia. Ramai pemain yang ada boleh mendapatkan keputusan-keputusan positif. Saya harap walaupun tempoh yang singkat ini, saya mampu mendapatkan satu strategi yang lebih baik, terutama dalam dan juga luar padang untuk pemain bersama sebelum kita ke China nanti. Sementara itu, Chef de Mission Kesukan Asia, Dato' Daniel Balagopal Abdullah masih mengekalkan sasaran suku akhir bagi skuad bola sepak negara walaupun sedahlangan yang dihadapi skuad bawah 23 tahun negara amat sukar. It is under 23. Saya kata jangan khawatir. Kita pun tidak tahu dia punya kekuatan. Dia under 23 normally is not that well prepared. Sebagai yang dia punya senior team. Senior team macam Korea, dia ada pemain-pemain di Eropah semua. Dia exposed players. Whereas under 23 is anybody's game.